Baiklah hadirin sekalian, pada malam ini kita akan menyaksikan talk show, sebenarnya talk show sempena sambutan Tadau Keamatan diberikan negeri Sabah untuk kali yang pertama pada hari ini. Dan terima kasih atas kehadiran hadirin dan hadirin yang hadir pada malam ini. Alhamdulillah, terima kasih. Tapi sebelum itu saya ingin berterima kasih juga kepada persembahan Orkestra Bambu sebentar tadi. Mana dorang? Wah, berikan tepukan kepada Orkestra Bambu. Suatu persembahan yang sangat-sangat hebat. Walaupun bambu tu dia guna selipar je pukul tu. Di belakang tu dia kena selipar, pak-pak dan bunyi lah juga. Tapi yang saya dengar, Orkestra Bambu ni memang berasal daripada Kundasang. Hebat orang Kundasang ni. Bambu boleh jadi bunyi. Lepas tu mereka ni seringkali dijemput membuat persembahan. Dan saya difahamkan mereka baru sahaja membuat persembahan di Ranau. Dari Ranau datang ke Kundasang. Lepas ni insyaAllah menatau ada rezeki saya jemput pula ke UMS. Dan pencapaian mereka sampai ke dijemput. Masya Allah, hebat orang Kundasang ni ya. Okey, jadi hadirin dan hadirat sekalian, pada malam ini juga saya turut mengalu-alukan kedatangan beberapa orang tetamu kita. Yang pertama, Tuan Suadin Mayor, pengurusi Masjid Jami' Kundasang. Boleh lambai-lambai Tuan? Masya Allah, handsome. Okey, Dato' Goli Sugiodo, Setiausaha Yayasan Islam Sabah. Boleh lambai-lambai? Masya Allah, pun handsome. Okey, yang seterusnya Haji Rahman Kasim, Pengarah Hidayah Center Sabah. Mana? Wah, macam bujang lampau pun ada. Okey, hadirin yang berada di belakang tu mungkin boleh ke depan. Kita perlukan sini hadapan ni. Orang kata ilmu ni bila disampaikan dia lagi baik di depan. Kita dapat dengar secara direct. Okey, baiklah hadirin sekalian, sebelum kita terus kepada perbincangan kita, talk show kita pada malam ini, juga saya ingin memperkenalkan kepada anda barisan panel yang akan membincangkan bersama-sama kita pada malam ini. Yang pertama sekali, nama macam artis, memang sebelah saya pun artis kot. Okey, nama diberi Haji Nicholas Sylvester Muhammad Abdullah. Ush, ni pelakon Rainbow ni. Okey, sedikit latar belakang beliau. Beliau merupakan imam dan khatib di beberapa Islamic Center dan masjid di Amerika Syarikat. Pernah mengikuti latihan-latihan Islam dan dakwah Islamic Society of North America (ISNA), mengikuti latihan dakwah Muslim Students Associations of the US and Canada, dan pernah menerima anugerah tokoh Maulidur Rasul saudara kita peringkat negeri Sabah. Juga pernah menerima tokoh Malaysia 2013 peringkat wilayah persekutuan. Sedikit latar pendidikan beliau. Mengambil Master in Business Administration in Strategic Marketing, University of Hull UK 1997 hingga 1999. Masa ni saya baru berumur 3 tahun. Jauh beza. Okey, pekerjaan sekarang merupakan pengarah urusan Success Excellence Center Sendirian Berhad dan Syarikat Latihan Kepimpinan dan Pengurusan dan Perundingan Bina Insan. Berikan tepukan kepada panel kita yang pertama. Cukup hebat, sampai ke Amerika Syarikat. Saya sampai ke Vietnam je, itu pun tahun lepas. InsyaAllah kalau ada rezeki bulan 7 ni ke Laos, misi sukarelawan. Okey, panel kita yang kedua bulan ni tidak asing lagi lah. Orang Kundasang ni nampak muka semboy dusun kan, tanah kuanggu semboy lah. Okey, nama diberi Daimin alias Zulkifli bin Mili, berasal daripada Kampung Himbaan. Kampung Himbaan ni di mana? Ranau kan? Ranau. Hilo it Ranau. Okey, merupakan seorang guru dan memegang Master Education. Okay, berikan tepukan kepada panel kita yang kedua. Menetap di Lohan. Lohan tu di Ranau kan? Saya lupa juga Encik Sylvester, Nicholas Sylvester dia menetap di Pampar. Pampar ya? Masya Allah, orang Pampar Ranau ni putih-putih. Orang sempurna ni je yang macam gelap-gelap sikit. Tak apalah, malam ni ambil aura tanah kuang-kuang. Okey, jadi hadirin sekalian, sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih atas kehadiran anda semua. Dan insyaAllah pada malam ini saya menjanjikan yang terbaik kepada anda. InsyaAllah
Anda datang dan kembalinya Anda nanti Anda akan dapat satu penonton yang cukup besar pada malam ini. Okey, baiklah. Hadirin sekalian, sebelum saya terus kepada persoalan yang pertama yang saya akan serahkan kepada panel kita, sambutan keamatan ini adalah perayaan yang disambut sebagai tanda kesyukuran terhadap hasil tuaian padi yang banyak. Semestinya, perayaan ini akan sering dinanti-nantikan oleh suku kaum Momogen. Boleh dikatakan saban tahun menjelang bulan 5, memang semangat buat baju baru. Oh, yang beginian. Tapi maaf, ni baju pinjam. Terima kasih Abang Azizul sudah pinjamkan baju. Okey, dan hadirin sekalian, sebelum kedatangan pengaruh agama lagi, keamatan ini sememangnya sudah disambut. Seiring dengan perkembangan zaman, agama manusia pada masa ini sudah mula menerima agama itu sendiri. Dan pada masa ini kita boleh lihat sendiri, sudah ramai yang beragama. Dan juga Islam terutamanya pada hari inilah. Alhamdulillah. Okey, jadi jika kita lihat sambutan keamatan pada hari ini, ia agak berbeza ya. Kebiasaannya sambutan keamatan ini pasti akan ada unduk daunnya, minumannya. Tapi hari ini berbeza, yang mana pengisian kita lebih ke arah memupuk perpaduan. Kalau kita lihat cogan kata di depan ni, tadi saya bergambar, jadi saya terlihat perkataan tu: persahabatan, keharmonian, kesejahteraan. Dan 3 aspek inilah yang kita ingin capai pada sambutan pada hari ini. Dan pada hari ini kalau kita lihat di mana pengisian program kita, seperti kita ada Sukaneka, kita ada Sugandoi. Bukan Sugandoi seminding itulah, kita ada bersih nasyidnya. Masya Allah, saya pun terkejut bila datang. Apa tadi saya ingat perkataan oilaanku, something begitulah. Iso Allah. Rupanya bahasa dusun ni bila dinasyidkan pun sangat sedap. Hebat peserta tadi. Okey, jadi saya akan terus kepada panel kita yang pertama. Memandangkan ini adalah sambutan perayaan Taro Keamatan Pergerakan Sabah yang pertama kali dianjurkan. Jadi suka juga saya ingin kaitkan beberapa isu yang viral di media sosial seperti Facebook, Instagram, berkaitan sambutan keamatan Islamik yang dikatakan seolah-olah mengubah tradisi asal masyarakat Momongun dalam menyambut keamatan. Jadi saya terus kepada persoalan. Jadi saya ingin bertanya pandangan daripada panel kita yang pertama. Mungkin panel boleh merespon terus akan isu ini dan menjelaskan bagaimanakah sebenarnya konsep sambutan yang kita bawakan dan cuba bawakan pada hari ini. InsyaAllah saya serahkan kepada panel kita yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir bi tamamil khair. Dan ini yang dihormati saudara muslim majlis yang handsome. Adakah panelis yang juga mengancam dan para hadirin hormat kita, para hadirin sekalian. Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah SWT dapat bersama pada malam ini kebebasan. Soalan yang ditanyakan itu untuk saya menjawab, dibagi forum untuk menjawab pada malam ini segala macam yang sedang yang telah lah. Sebab sekarang saya ingat sudah sejuk balik ya. Kalau masa sebelum ini panas sikit, sangat panas. Jadi mungkin panas itu sebab ikut perasaan mungkin mungkin sebab tidak faham kenapa kita menganjurkan majlis ini sebenarnya. Kalau orang faham saya rasa tidak apa-apa pun. Sebab sebelumnya kita mengadakan di banyak tempat sudah 4-5 tahun diadakan di Sabah ini, cuma di peringkat kecil-kecilan, di kampung-kampung, dan tidak ada masalah di mana diadakan di situ. Cuma kali ini bila kita buat peringkat yang besar sikit, banyak sikit sambutan yang diadakan, maka dia mengundang banyak spekulasi dan banyak salah tanggap, salah faham. Alangkah bagusnya kalau sekiranya orang yang salah faham itu menghubungi terus menganjur mendapatkan penjelasan. Kita boleh jelaskan apa dia tujuan kita dan apa dia sebenarnya yang diperselisih mendapatkan itu berdasarkan kepada salah faham yang tidak dapat penjelasan sepenuhnya. Objektif sambutan kita ini saya terus sebutkan pada malam ini, objektif sambutan. Supaya kita paham apa dia sebenarnya tujuan menyambut itu. Pertamanya menyambut Taro Keamatan 2017 secara harmoni dan inklusif bersama semua community.
Itu yang pertama. Daripada pertama ini lagi sudah kita tahu bahwa kita sebenarnya tidak mau bersifat eksklusif, tidak hanya mau menyambut sendiri-sendiri. Bukan itu tujuan kita. Yang keduanya membina dan memperkenalkan identiti dan kebudayaan masyarakat Momogun Muslim Malaysia yang syariah compliant. Itu tujuannya sebenarnya. Untuk kita berkenal-kenalan supaya kita membina perhubungan yang lebih bagus ke hadapan, lebih mesra, lebih kita bersepahaman ke hadapan. Yang ketiganya membina hubungan harmoni dengan semua etnik dan penganut berbagai agama di Malaysia amnya dan Sabah khususnya. Jadi tujuan kita membina hubungan harmoni, bukan untuk menimbulkan cetusan-cetusan untuk kita salah paham dan sebagainya, bukan itu tujuannya. Yang keempatnya ialah menzahirkan rasa kesyukuran kepada Allah yang Maha Esa di atas kurniaan rezekinya di dalam keberhasilan penuaian padi dan juga berbagai usaha yang produktif sekarang ini seperti berladang, berindustri, berniaga, dan segala usaha lain yang sesuai dengan peredaran zaman. Mungkin tak ramai sudah yang tanam padi. Datuk Goldi saya tahu dia masih mengusahakan padi dan alhamdulillah ada orang yang seperti itu ya. Kita bersyukur atas tuayan yang banyak. Tetapi juga sebenarnya orang kita ramai sudah yang terlibat dalam bidang-bidang yang lain. Jadi kita mau merayakan bukan hanya orang yang menuai padi, tetapi juga yang berindustri, yang berladang, yang berniaga, yang bekerja, semua pun kita mau raihkan bersama sesuai dengan peredaran zaman. Yang kelimanya mengenangkan agenda membina jati diri dan budaya yang positif, produktif, dan progresif di kalangan Momogun Muslim khasnya dan masyarakat awam amnya. Jadi kita mau melihat di situ ada penambahbaikan kan, penambahbaikan. Kita ini tidak boleh tiap tahun sama juga kan. Akhirnya ada peningkatan, penambahbaikan. Jadi kita datang untuk meraihkan dan kita memperkenalkan perkara-perkara yang mungkin berbeza sedikit daripada sebutan sebelum ini, sedikit saja perbezaannya. Mana yang kita boleh kekalkan tradisi kita kekalkan seperti yang Anda lihat dan sambut pada kali ini. Jadi mungkin itu sebagai permulaan Tuan. Terima kasih. Oke, terima kasih diucapkan kepada Haji Nicholas. Mungkin beberapa yang perlu kita tekankan dalam sambutan ini sebenarnya seperti objektif. Saya rasa cukup terang objektif yang coba disampaikan. Yang mana lebih kurang kan kata mudahnya, sambutan kita pada hari ini kita ingin membuat suatu sambutan yang lebih harmoni. Yang mana pada masa kini negara Malaysia kita telah wujud berbagai kaum, berbilang kaum, agama dan bangsa. Lebih-lebih di negeri Sabah memang sangat-sangat ramai. Dan ini sebenarnya adalah satu nilai yang sangat hebat sebenarnya di bumi Sabah. Kita cukup unik. Walaupun kita keperbagian itu ada, tapi kita masih hidup dalam satu nilai paling besar yaitu persatuan. Jadi saya kira sambutan pada ini cukup menarik dan alhamdulillah sambutan juga begitu memperasakan daripada hadirin dan hadirat yang hadir pada malam ini. Okey, baiklah. Seterusnya saya akan serahkan soalan kepada panel kita yang kedua. Tapi sebelum itu, untuk pengetahuan hadirin, perjalanan talk show kita pada malam ini kita akan ada 3 slot. Slot yang pertama saya akan beri soalan kepada kedua panel untuk menjawab, dan selepas itu saya akan membuka ruang dan peluang kepada anda semua hadirin pada hadir malam ini untuk bertanyakan soalan. Bagaimana kaedahnya? Adalah menggunakan teknologi. Kita main WhatsApp saja. Boleh? Okey, jadi boleh ambil nombor saya gitu. Okey. Boleh WhatsApp soalan anda di nombor 0112 687 4684. Boleh? Kau ulang suara. Okey, ulang suara 0112 687 4684. Okey, so boleh prepare. Okey, nama Superman. Terima kasih. Okey, jadi boleh WhatsApp soalan anda. Saya menanti soalan-soalan pada insyaAllah nanti kita akan cuba serahkan kepada panel untuk menjawab. Okey, dan sebelum saya serahkan kepada panel kita yang kedua, kita sudah maklum Cikgu Dami ini seorang guru mengajar di salah sebuah sekolah di Ranau. Tapi walaupun Cikgu Dami ini seorang guru agama, tapi Cikgu Dami seorang yang aktif dia juga mengajar tafsir Al-Quran dan aktif dalam membagi kuliah yang saya dipahamkanlah Cikgu. Jadi mungkin saya ingin mendengar sedikit, mungkin Cikgu boleh menceritakan pengalaman sebagai seorang suku kaum dusun dalam mengekalkan budaya dan tradisi dalam kehidupan sebagai seorang Muslim. InsyaAllah
Saya serahkan kepada penyanyi kita yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Kau terpinai Tuan Pengurusi, Tuan Moderator, terpinai Haji Noples, terpinai hubungan yang angki gaah, angki ngaran. Saya coba kasih dusunkan. Rakan-rakan penganjur, terpinai, tanah kuagu, semandak, hadirin dan hadirat yang hadir pada majlis kita pada ini. Saya amat bersyukur kerana diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala dapat bersama-sama berkongsi satu majlis yang saya kira cukup bersejarah, cukup bertuah, dan saya ingat tidak banyak tempat yang mengadakan majlis seperti ini. Soalan yang dikemukakan oleh saudara moderator tadi memberikan satu perkara yang perlu kita fikirkan bersama, khususnya di dalam melihat orang Islam dari kalangan Momogun ini, kalangan dusun ini khususnya. Dan saya bertanya dengan Tuan Haji tadi, Haji boleh speaking dusun? Dia kata Kadazan, I am Kadazan. So Kadazan in dusun dia ada sedikit, a big difference. So mungkin bila dia talking each other, dia boleh dia boleh understand each other, but dia ada beberapa perkara yang mungkin agak berbeza sedikit, Tuan Haji kan? Contohnya keprivasian. Kalau dalam dusun dia apa itu keprivasian? Kepisanangan. Saya minta maaf, kadang-kadang susah juga. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian, sebelum saya meneruskan bicara, saya sudah merujuk kepada satu firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Suratul Hujurat ayat yang ke-13. Wahai manusia, Allah Subhanahu wa taala menyatakan bukan ya ayyuhalladzina amanu, bukan orang beriman. Dia kata ya ayyuhan nas, wahai manusia, kami jadikan kamu laki-laki min dzakarin wa untha, dari kalangan laki-laki dan perempuan. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila, dan kami jadikan kamu bersuku-suku, berbangsa-bangsa, berkabilah-kabilah, lita'arafu, dan hendaklah kamu berkenalan. Sungguh indah firman Allah Subhanahu wa taala. Allah adalah pencipta kita, Allah Tuhan kita. Maka semestinya Allah Subhanahu wa taala tahu apa yang Dia buat. Allah Ta'ala tidak menjadikan sia-sia, tidak menjadikan kita ini sia-sia. Allah tidak membiarkan kita begitu saja. Sebab itu cantik perkataannya, dijadikan manusia ini kalangan laki-laki dan wanita, berkabilah-kabilah, bersuku-suku, lita'arafu, berkenal-kenalanlah kamu. Saudara kita ini orang Bajau kan? Orang Bajau Cina. Dia ada Bajau, ada Cina. Tuan Haji orang Kadazan, saya orang dusun Pio, dusun. Saya percaya ramai yang di hadapan ini pelbagai suku ada. Mungkin ada dusun, ada Bajau, ada Bugis, ada Sama, ada Jawa, ada Tatur barangkali. Tatur, Tanah Toraja.
pelbagai bangsa. Allah menjadikan begitu cantik, begitu indah. Ada wanita, ada laki-laki. Jangan saja ada pondan, ada bapuk. Itu adalah kejadian luar biasa yang sendiri menjadikan dia begitu akibat faktor-faktor tertentu. Maka Allah menyebut di sini daripada laki-laki dan wanita. Allah tidak sebut bapuk, tuan-tuan dan perempuan. Sebab bapuk ini atau maknya ini adalah terbitan yang kadang-kala dilahirkan oleh perbuatan kita sendiri. Sebab itulah apabila kita berkata bangsa yang bersuku-suku, Allah kata li ta'arafu, hendaklah kita kenal mengenali. Dan di dalam negara kita, di dalam Nusantara ini, lingua franca kita, bahasa perhubungan kita adalah bahasa Melayu. Bahasa Melayu ini diangkat martabat sebegitu, kebetulan pula banyak dalam bahasa Melayu ini banyak pinjaman daripada bahasa Arab. Bahasa Arab ini bahasa Al-Quran, bahasa surga. Maka apabila saya berbalik kepada soalan Tuan Moderator tadi, minta maaf, berapa minit Tuan Moderator? 20 minit? 10 minit saja. Saya bila saya bercakap, saya boleh terus 1 jam, 2 jam. Kadang-kadang tidak melepas mikrofon sudah. Saya berbalik kepada soalan Tuan Moderator tadi. Sebagai bangsa dusun, bagaimana kita mengekalkan ciri-ciri dusun itu apabila kita menjadi seorang Islam? Yang pertama, the first of all, Islam adalah agama kita. Islam adalah cara hidup kita. Ini kita kena pegang betul-betul, tak boleh lepas. Islam adalah cara hidup. Islam bukan setakat agama yang kita faham sebagaimana kita memahami agama yang lain. No. Ada agama lain dia menganggap agama dia jas hubungan peribadi dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ada time dia sembahyang, ada time dia buat maksiat. Tapi Islam adalah satu cara hidup. Bagi saya, seorang orang dusun ke, orang Sabah ke, orang Bajau ke, bila dia once dia berikrar sebagai Islam, dia kena pegang Islam itu sungguh-sungguh. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah. Wahai orang beriman, masuklah kamu dalam Islam seluruhnya. Itu yang pertama. Dan apabila kita melihat kepada bangsa sebagai orang dusun, kita mengekalkan ciri-ciri kedusunan selagi mana tidak bercanggah dengan syariat. Pakaian ini adalah pakaian yang cukup cantik, walaupun saya sendiri belum pernah untuk memakainya. Ini pakaian orang dusun, one of the characters of the dusunik. So we have to wear it, we have to use it. Kena pakai pakaian. Ciri yang pertama, mengekalkan dia orang dusun. Yang kedua, bahasa menunjukkan bangsa. Kita pandai bercakap dusun, kena pandai cakap dusun apa? Anak-anak saya bila sudah besar, saya cuba bercakap dengan mereka dengan bahasa dusun. Saya cuba communicate dusun dengan mereka. Alhamdulillah, 3 orang anak saya yang besar, dia bolehlah bercakap dusun walaupun tunggang terbalik. Yang nilai ni jangan tanyalah. Ini ada anak perempuan saya. Memang dia tidak pandai. Tunggu dia besar sikit. Bahasa. Yang ketiga, dari segi cara pergaulan seharian. Orang dusun ini terkenal dengan lemah lembutnya, sopan santunnya. Bangsa lain pun begitu juga, tapi dia ada lain sikit. Saya bagi contoh. Orang dusun, kalau dia nampak kawan dia atau sahabat dia atau saudara dia nampak dia pergi Tabasan, dia tanya, "Mendahuk ke?" Dia bilang, "Awak pergi Tabasan?" Dia bilang. Sudah nampak dia tanya lagi. Kalau macam hujan begini, dia tanya lagi, "Dumarun ke?" Dia bilang. Tahu sudah hujan, dia tanya lagi. Itu adalah ciri-ciri santun budaya orang dusun. Ciri-ciri kelembutan orang dusun. Sudah cukup. Jadi oleh kerana masa amat cemburu, saya ingat cukup itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan Tuan Menteri. Waalaikumsalam. Polisi kau, topi naiko, dok cikgu Daini. Wah, saya pun boleh berbahasa dusun. Alhamdulillah.
Okey, jadi suka saya ingin refresh balik apa yang disampaikan oleh Cikgu Dani sebentar tadi. Walaupun berbangsa dusun dan memegang agama Islam itu sendiri, beberapa ciri dusun kita perlu kekalkan. Yang pertama sekali sudut pakaian lah. Bila dia sentuh pakaian ni saya rasa bangga pula memakai ya. Tadi saya tengok cermin, wih berkilau-kilau muka. Ya orang Majong ni hitam-hitam sikit. Itu saya akui. Lebih-lebih tinggal dekat laut, nah tambah hitam. Tapi orang dusun ni, wih sejuk-sejuk. Putih lah. Itu saya cakap dalam Bang Azizul. Kalau boleh saya tinggal sebulan di Kundasang ni, balik terus jadi Korea. Masya Allah. Itu lupa daratan terus tu. Okey, yang kedua berkaitan dengan bahasa. Untuk pengetahuan hadirin sekalian, bahasa dusun ni, bahasa Kadazan dusun lah. Sebab saya pelajar daripada Universiti Malaysia Sabah. Di dalam subjek pengajian pengantaran bahasa, salah satu yang disenaraikan dalam kalangan bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa Itali, Spanyol, apa lagi, Jepun. Dan tiba-tiba terselit satu bahasa, bahasa Kadazan dusun. Ini menunjukkan apa? Hebatnya bahasa Kadazan dusun ni sampai diiktiraf tau. Diiktiraf dalam kalangan bahasa-bahasa yang terbesar sebenarnya di negara. Masya Allah, kalau saya jadi orang dusun, kalau tak jadi orang dusun pun, dapat orang dusun pun saya happy sudah. Sambil-sambil lah kan, bilang sambil minum air kan? Untuk pengetahuan hadirin sekalian, memandangkan ada bapak-bapak di sebelah, saya masih bujang. Tiada lagi, okey. Habis itu yang ketiga adalah lemah lembut. Ini sangat-sangat saya akui. Sebab saya mengambil bahasa Kadazan dusun di Universiti Malaysia Sabah. Jadi saya punya lecture ini seorang tahun 1 saya belajar dengan lelaki, kurang semangat sikit lah. Tapi bila masuk perempuan, lain macam dia punya rasa. Tapi dia sudah kahwin lah, dia nama dia Madam Veronica. So Madam Veronica ni, bila dia bercakap sangat lembut. Isai ngaran no Izri. Baik, dia tahu sudah nama Izri. Dia ada saya ngaran no, gitu. Dia nada dia tu sangat lembut. Bila dia bercakap dengan kami, nada lembutnya tu, aduhai, Madam, kalau kau tadi masih semandak yang belum kahwin, sudah aku sampaikan hasratku padamu. Okey, jadi hadirin sekalian, saya rasa cukup berbangga lah kalau saya berbangsa Kadazan dusun yang ini. So, saya Kadazan dan dusun ni, dia memang tidak jauh lari juga kan. Kurang lebih paham lah juga. Boleh lah kan, kopi sanangan, boleh lah. Okey, jadi hadirin sekalian, saya teruskan kepada sebelum saya teruskan kepada soalan yang kedua, saya ingin menjemput sekali lagi lah orkestra bambu kita untuk membuat bersamaan. Boleh? Okey, jadi mana sudah topi naiku topi naiku orkestra bambu. Wah, Masya Allah. Berikan tepukan kepada orkestra bambu. Sementara mereka sedang set up, sebentar tadi bila saya dengar intro kan, biasa kalau forum ni intronya mesti ucapan pengerusi apa. Tapi hari ini kita berbeza. Kita dengan paduan bambu. Masya Allah. Selipar tu kan dek? Selipar boleh dipukul jadi bunyi. Hebat orang Kundasang ni. Yang tu kaki. Bawah tu kaki lah. Kalau saya tidak silap, lagu dorang mainkan sebut awal-awal tadi lagu Tanda Kamatan kan? Ya. Iya. Allahu Akbar, punya sedapnya. Okey, dipersilakan orkestra bambu.
melayau. Sekali melihat melepak kulitnya, saya jatuh cinta. Sayang, sayang indah baru Kamatan pesta bunga lima. Sayang, sayang kita pergi tamu naik bina baru. Hati saya rindu.
Wah, tu dia, berikan tepukan kepada orkestra bambu. Masya Allah. Baik, dikira ada lagu lagi. Pikir saya pula menggantikan tadi. Tapi kawan nafsu lah dulu. Okey, terima kasih kepada orkestra bambu atas persembahan sebentar tadi. Apa? Sindingku nopo ditik, sindingku pangaramai toko. Saya tak tahu maksudnya, tapi saya nyanyi saja. Saya suka liriknya sebenarnya. Kalau saya tidak silap, sinding lagu yang kunyanyikan ini, iya kah? Kan salah sudah. Lagu yang kunyanyikan ini adalah lagu Torang Ramai, salah. Nampak pekerjaan kurang ajar. Oke, hadirin sekalian, kita akan teruskan kepada slot yang kedua. Oh, saya lupa juga maklumkan kepada anda. Tadi ada tulis nama untuk pendaftaran kan? Insya Allah mungkin dalam kalangan anda ada yang bertua pada malam ini. Kita ada cabutan bertua. Hamper dia sebesar macam saya ini, sangat besar. Jadi adalah juga dibawa balikkan. Masya Allah. Okey, jadi hadirin sekalian, saya teruskan kepada soal yang kedua, di mana saya akan membacakan soalan yang dihantar melalui WhatsApp. Masya Allah, soalannya begitu banyak sekali hantaran. Tadi kan saya meletak teleponnya di sini. Di sebalik soalan ini ada juga yang menelepon. Menelepon di WhatsApp. Wow, hebat. Harap semantap. Okey, saya terus kepada soalan yang pertama. Soalan mungkin berkaitan dengan bidang musik dan nyanyian ikut. Saya rasa dia ini salah seorang penyanyi ke apakah. Okey, soalan yang pertama. Apakah nyanyian itu dibolehkan dalam Islam? Apakah ada garis panduan? Mungkin saya akan serahkan ini kepada panel yang satu. Okey, untuk panel yang kedua pula, bagaimana kalau kita dijemput menghadiri dalam majlis keamatan yang tidak mengikut syariat? Apakah tindakan yang perlu kita buat? Hadir atau tidak? Kalau tidak hadir nanti dituduh mau putuskan hubungan persaudaraan pula. Okey, jadi saya terlebih dahulu kita ambil dua soalan dulu. So mungkin saya akan bagi masa kepada Ustaz untuk menjawab dalam 5 minit macam tu. So kita buka sebuah soalan lagi. InsyaAllah saya serahkan kepada panel kita yang pertama terlebih dahulu. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Kalau kita melihat kepada soalan ini sebenarnya soalan fiqh, patut ditanya pada mufti lah sebenarnya. Dan kita sebenarnya malam ni kita ada mufti bersama dengan kita, tapi beliau menarik diri saat terakhir, mungkin ada urusan lain. Cuma apabila kita mau menjawab persoalan ini, kita tidak boleh lari daripada melihat kepada apa yang difatwakan di kalangan ulama mengenai dengan isu musik dan garis panduannya. Jadi kalau membincangkan ini secara lebih terperinci, saya mencadangkan tuan dan puan yang bertanya itu merujuk kepada garis panduan yang diberikan oleh Syekh Yusuf Al-Qardawi dalam kitab mengenai fatwa-fatwa semasa. Beliau ada menukilkan mengenai dengan apa dia yang dibenarkan dalam penggunaan alat muzik dan apa yang garis panduannya. Dan demikian juga kalau mahu melihat daripada panduan daripada Majlis Fatwa Kebangsaan, itu pun lebih baik kita melihat kepada garis panduan yang diberikan oleh Majlis Fatwa Kebangsaan. Jadi kita dalam urusan harian kita, fatwa itu kita kena minta daripada orang yang mempunyai otoriti untuk mengeluarkan fatwa. Dan otoriti mengeluarkan fatwa di Malaysia ialah pada mufti-mufti dan Majlis Fatwa Kebangsaan. Adapun di Sabah ini, majlis sambutan kita seperti yang ini sudah kita adakan beberapa kali bersama dengan kehadiran Datuk Mufti sendiri. Dan kita juga ada meminta garis panduan kepada Datuk Mufti kita bagaimana untuk mengendalikan sambutan kita secara yang patut syariat. Dan sudah tentulah kita membuat yang terbaik daripada apa yang dibenarkan oleh syarak. Dan jika sekiranya ada berlaku kesilapan itu, kita perbaiki daripada satu masa ke semasa. InsyaAllah. Wallahu'alam. Okey, terus kepada soalan yang kedua untuk panel kita yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentulah dalam masyarakat, khususnya di negeri kita ini, yang mana ataupun di tempat kita sendiri, yang mana masyarakat majoritinya adalah suku kaum dusun, yang mana salah satu daripada adat
tradisi yang telah diwarisi sejak turun-temurun ialah sambutan pesta menuai ataupun pesta keamatan. Jadi memang suatu dilema yang cukup sukar untuk kita menyatakan sikap kita sebenarnya, terutamanya apabila ada jemputan dan melibatkan orang-orang kenamaan. Agak sukar untuk kita membuat pilihan sebenarnya hadir atau tidak hadir. Saya suka membacakan satu firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Serulah manusia itu kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah dan dengan nasihat, wal mau'izatil hasanah, dengan nasihat yang baik, dan hendaklah berbantah dengan mereka dengan cara yang baik. Ini panduan asas kita. Kita nak nasihat orang kena cara bagus. Kita kena berbantah, kita tak setuju, kena cara baik. Bagaimana cara untuk menolak? Kena cara baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, ini bukan pesta keamatan saja, tapi dalam majlis-majlis yang lain. Contohnya majlis perkahwinan. Kalau kita ikut betul-betul, kita menghalusi kaedah syarak, asal ada perkara yang melalaikan, termasuk musik-musik yang tidak dibenarkan, dan juga adanya percampuran laki-laki dan wanita yang tidak terkawan, maka itu haram untuk menghadirinya. Itu syarat asasnya. Bagaimana kita melihat itu, menilai itu adalah, itulah yang Allah kata bil hikmah, dengan kebijaksanaan. Kalau kita merasakan dalam majlis itu memang ada perkara yang boleh menjejaskan akidah kita, menjejaskan keimanan kita, menjejaskan takwa kita, maka di sana saya lebih mengambil pendekatan, saya menasihatkan kita mengundur diri. Carilah alasan yang terbaik. Saya ingat, tidak ada orang yang marah kalau kita berterus terang. Masalah kita ni tuan-tuan dan puan-puan ialah kita malu untuk berterus terang. Inilah salah satu dari sifat orang dusun. Dia malu. Saya bagi contoh yang paling mudah. Kalau kita ada rombongan pergi ke melawat ke Kota Kinabalu, satu bas, dalam itu bercampur Islam dan Muslim dengan non-Muslim. Saya nak tanya, siapa yang berani untuk memberitahu kepada driver berhenti kita solat? Saya pernah tanya ini kepada audien yang saya pernah pergi ceramah, tidak ada yang angkat tangan. Maknanya kita akan mengikut yang non-Muslim. Sepatutnya kita beritahu terus terang, tuan driver, minta maaf, kami ni orang Islam, kami nak singgah sembahyang sebentar boleh? Boleh kami singgah di masjid Tempuruli, sembahyang solat? Saya ingat rakan-rakan kita yang muslim pasti akan menghargai dan menghormati kita. Mereka tidak akan marah punya. Saya pernah cuba tuan-tuan, bahkan mereka lebih respect. Apa saja yang mereka buat, mereka akan tanya, bolehkah kita pergi sana? Bolehkah kita singgah sekejap? Dia tanya, sebab kita berterus terang. Maka saya ambil pendekatan di sini. Apabila kita tidak mahu menghadiri majlis yang kita anggap, kita yakin ada perkara yang tidak membenarkan kita hadir, kita tolaklah bil hikmah, dengan hikmah, dengan bijaksana. Terus teranglah, beritahulah, ini agama kami tidak membenarkan tuan. Kami ini orang dusun, orang Islam tuan, tidak boleh begini. Sementara itu kita faham, pesta keamatan sebenarnya adalah adat, bukan ibadat. Sebab itu seorang ulama kita dulu, dia pernah hadir tarian singa, jadi kontroversi. Sebenarnya tarian singa orang Cina itu bukan ibadah, bukan upacara ritual, tetapi dia adalah adat orang Cina. Selagi mana tidak bertentangan dengan Islam, tidak ada halangan untuk kita hadir.
Kesimpulannya, saya pulangkan kepada kebijaksanaan kita. Kalau ada perkara yang tidak membenarkan kita hadir, bukan saja keamatan, majlis-majlis yang seumpama dengannya, tak perlu kita hadir. Berilah alasan yang terbaik, berterus teranglah Islam adalah agama yang tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripadanya. Wallahu a'lam. Masya Allah, terima kasih kepada Cikgu Demin. Nada cikgu memang begitu, dia keras sikit. Jadi dari dusun ni lembut, tapi cikgu agak keras sikit. Sebab dia mau menyampaikan itu memang begitu. Biasa di kelas murid-murid, kita kan gagal menyapa. Saya pun seram sebenarnya duduk di sini. Oke, baiklah. Hadirin sekalian, saya terus kepada dua soalan. Saya banyak dapat nih WhatsApp. Harap-harap sumandak lah salah seorang. Oke. Jadi assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pesta keamatan adalah pesta yang diraihkan saban tahun untuk mengingati pengorbanan memogun. Soalan saya, apakah hukum bagi umat Islam yang meraihkannya sedangkan tahu rezeki dalam kurungan 4 ini itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala? Itu yang pertama, untuk pendengar kita yang pertama. Soalan yang kedua, untuk pendengar kita yang kedua, mananya? Sekejap, salah buka mesej. Terbuka mesej kawan. Sabarlah. Mana sudah nih? Okey. Saya cuba memahamkan. Okey. Apakah pandangan ahli panel tentang beberapa perubahan kepada tradisi memogun seperti pakaian yang disesuaikan dengan Islam? Sebab kita lihat pada hari ini, kebiasaannya pakaian memogun ini tidak sesuai dengan memogun Muslim. Jadi itu untuk soalan yang kedua lah. Okey, saya terus kepada yang pertama. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulullah. Terima kasih kepada yang bertanya soalan yang cukup bagus soalan. Yang sudah bertahun-tahun, berpuluh tahun, ya ada orang meraihkan cara macam itu kan. Hukum dia bagaimana kalau kita meraihkan atau kita turut sama menyambut perkara yang syirik, mensyirikkan Allah. Kita bukan menyembah Allah, berterima kasih, bersyukur kepada Allah, tapi kita bersyukur kepada yang lain daripada Allah. Itulah kesusahannya kan. Itulah kesusahannya apabila kita menyambut majlis yang mensyirikkan Allah SWT. Apakah hukumnya? Hukumnya haram. Dalam surah An-Nisa, surah keempat, ayat ke-64 dan ayat 116, dua tempat Allah Ta'ala bagi kita peringatan. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sungguhnya Allah SWT tidak mengampunkan dosa syirik, tetapi dia mengampunkan segala dosa lain yang dia kehendaki. Kalau kita buat dosa yang kecil-kecil lah, ataupun dosa-dosa yang besar, mau minum contohnya, itu dosa besar, mau minum kan? Dalam majlis yang kita hadiri, kalau dia tidak berdasarkan patut syarak, maka adalah mau minum dan adalah menyembah, mensyirikkan Allah. Jadi hukumnya macam mana? Hukumnya kita kena ubah. Kita berusaha untuk mengubah apa yang kita boleh ubah berdasarkan ayat yang Ustaz cikgu kita sebutkan tadi, surah An-Nahl, surah ke-16 ayat 125. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wa mau'izatil hasanah wajadilhum billati ahsan. Serulah kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah, nasihat peringatan yang baik, dan kalau perlu berdebat dengan cara yang lebih baik. Hasil daripada perdebatan itu makin dekat, bukan makin jauh. Kan? Jadi macam mana itu caranya? Sebab itulah kita menganjurkan upacara yang kita sambutan yang kita ada seperti ini pada masa ini, supaya di situ ada alternatif sambutan yang kita tidak mensyirikkan Allah. Ada alternatif di situ sambutan yang mana kita tidak melakukan dosa-dosa yang besar. Kita menyambut juga. Kita ditetapkan azan dusun, tetap juga nih. Untung sini keluar darah ke azan dusun. Obat macam mana? Dekat azan dusun, obat macam mana? Tak boleh lari itu. Tapi kalau saya mau sambutan yang juga tradisi saya, sambutan keamatan, saya kena buat perubahan sedikit-sedikit, yaitu perubahan yang membawa kepada yang kita boleh sambut bersama dengan selesa. Jadi saya ingat itu jawaban kepada persoalan yang ringkas tadi, dan saya ingat kita berusaha bagaimana supaya satu perkara itu boleh kita positifkan dia.
Ini sebenarnya usaha kita mau positifkan. Kamu ke dasar dusun tetap boleh meraihkan keamatan, tapi kita tidak menyambut secara yang ada syirik di situ, tidak menyambut secara ada dosa besar di situ. Kita buat secara yang betul syariah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara penderita dan sahabat saya Tuan Haji Nicholas dan tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya ingat persoalan yang ditanyakan itu mungkin berkait rapat dengan yang dijawab oleh Tuan Haji tadi, yaitu tentang perubahan ataupun transformasi yang berlaku kepada majlis ataupun perayaan pesta keamatan, seperti dari segi pakaian ataupun cara-cara sambutan yang banyak tidak selari dengan Islam. Okey. Bagi orang Islam jelas garis panduan yang dibolehkan. Yang halal itu jelas, yang haram itu terang. Ini jawapan dia. Yang halal itu jelas, yang haram itu terang. Kalau pakaiannya jelas bercanggah dengan Islam, kita kena transform dia supaya disesuai dengan syariat. Pakai begini tak ada masalah. Sama ada dia laki-laki atau wanita tak ada masalah. Tapi hendaklah pakaian dalam Islam itu tidak ada dia bilang pakainya bisa pakai serban, tidak. Atau pakainya pakai baju Melayu, no. Atau pakainya pakai jubah, tidak. Dalam Islam pakaiannya yang asas ialah menutup aurat, itu saja. Nak pakai pakaian kadazan, dusun, nak pakai pakaian daling-daling kah, pakaian apakah, sila pakai. Yang penting menutup aurat. Tak ada masalah di segi pakaian. Jangan saja dia kata menutup aurat tetapi koyak di tengah-tengah. Bila dia melangkah, dosa pahala, dosa pahala, dosa pahala. Sebab langkah nampak putih, kata Tuan Merenda tadi putih. Bila dia kantung begini, dia tutupkan. Melangkah, dosa. Jadi jangan begitu. Nampak macam menutup aurat, tetapi buka tutup, pahala dosa, pahala dosa, pahala dosa, top. Tak tahu mana satu. Kemudian dari segi pengendalian majlis, alhamdulillah, anak-anak muda kita di Kundasang dan juga anak-anak muda kita berada UMS terfikir tahniah buat majlis yang macam ini. Satu bentuk transformasi untuk kita cuba menyambut perayaan ini secara yang dibenarkan oleh Islam, dengan idea ataupun sumbangan idea daripada Tuan Haji dan daripada agensi-agensi yang terlibat yang saya tak dapat disebut di sini. Saya ingat idea untuk mentransformasikan pesta kebudayaan ini yang diwarisi turun-temurun beribu tahun sudah ke arah yang lebih Islami, sesuai dengan kita sebagai orang Islam membangun Islam, perlu kita hargai dan mungkin memerlukan sumbangan idea untuk menambah baik dari masa ke semasa. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang mempunyai komitmen ke arah itu, sila berikan idea supaya majlis seperti ini dapat kita pertahankan atau dapat kita perbaiki untuk masa-masa akan datang. Wallahualam. Okey, terima kasih Cikgu Daimin atas penerangan sebentar tadi. Mungkin bila dia menyentuh berkaitan dengan pakaian, boleh pakai, tapi yang penting aurat tu kena jaga. Macam tadi petang, kalau hadirinnya ada hadir petang tadi, kita dapat tengok. Kita bukan ada untuk ngado tadi tapi kita ada pertandingan fashion show. Walaupun peserta tu adik kecil, perempuan, Masya Allah, dia masuk dengan baju dusun tapi memakai tudung. Itu saya nampak manis di pandangan mata saya lah. Masya Allah, memang dusun ni lawa-lawa juga lah, memang itu tidak dapat dinafikan. Tiba-tiba keluar lagi peserta cilik kita, lelaki tadi, pakai songkok. Masya Allah, sangat handsome, sangat bergaya. Nanti saya mau coba lah juga mungkin. Mana tahu orang tengok comel juga. Begini lagi, dia kata Iso 2, 3, 4, 5 5 waktu solat tu orang katanya. Masya Allah. Jadi saya teruskan kepada slot kita yang seterusnya. Saya akan ambil saya kira 3 soalan lagi lah. Okey. Soalan yang pertama, banyak berderet ni mesej. Soalan ini ditujukan kepada Tuan Haji Nicholas.
Alright. Daripada pengalaman haji di luar negara, khususnya ketika di Amerika, bagaimana pengamatan Haji Nicholas kepada bangsa-bangsa lain yang sudah memeluk Islam dalam mengekalkan budaya masing-masing? Dapat? Oh, perlu baca. Okey, itu nanti jawab. Soalan yang kedua, saya risau saya orang bacau kan bercakap laju sikit. Ini belum lagi keluar bacaunya nih. Mana nih? Ya, soalan. Okey. Dia pun ada bagi 2 soalan. Soalan yang pertama, saya ingin meminta pencerahan mengenai sejauh mana atau dari sudut mana yang dikatakan majlis seumpama ini dapat menyatukan semua suku kaum tanpa mengira bangsa dan agama. Soalan yang bagus. Dan yang kedua, ditujukan mungkin Haji Nicholas mungkin boleh jawab. Kita maklum waktu ini perayaan keamatan bukan sahaja dianjurkan oleh Hidayah Center yang bersifat Islam, tetapi dianjurkan oleh persatuan organisasi yang lain. Soalannya, ada kemungkinankah perayaan yang seperti ini dianjurkan bersama-sama oleh kedua-dua pihak ini? Mungkin boleh ditambahlah untuk soalan yang ketiga ni. Kedua-dua pihak saya izinkan untuk menjawab. Mungkin kita ada masa dalam 5 minit macam tu. Saya persilakan duduk. Alhamdulillah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila saya pergi keluar negara dan saya melihat bangsa-bangsa yang memeluk agama Islam, sebenarnya Islam ini tidak memaksa mana-mana bangsa itu untuk mengambil bangsa yang lain jadi bangsa dia. Orang yang memeluk agama Islam yang awal orang Arab, tetapi kalau kita tengok orang Melayu dia masuk Islam, dia tidak jadi Arab. Kalau kita tengok orang Cina Islam di negeri Cina, orang Cina Islam di negeri Cina tidak jadi orang Arab. Kalau kita tengok orang India Islam di negeri India, dia tidak jadi orang Arab. Ya? Jadi kenapa pula orang Kelantan dusun di sini yang masuk Islam ataupun yang terpanggil dari besar rumputnya Kelantan dusun rumus murut, idaan undai apa semua ini, kenapa pula dia orang bila masuk Islam? Karena jadi Melayu ataupun kena jadi Arab, tidak perlu sebenarnya. Islam itu cukup terbuka untuk semua bangsa, dan dia telah melahirkan banyak bangsa yang hebat-hebat Islam ini tanpa mereka perlu berubah dari segi budaya mereka itu. Mereka tetap dengan budaya mereka. Saya jumpa orang Amerika Muslim, saya jumpa orang Australian Muslim, saya jumpa orang European Muslim. Mereka tidak merubah budaya tetap budayanya, tetap pakaian dia three-piece suit, tuxedo pakai dan sebagainya. Tetapi yang berubah akidah dia, yang berubah ibadah dia, yang berubah akhlak dia kepada jauh lebih baik daripada yang sebelumnya. Jadi kita harapkan bangsa-bangsa kita yang di sini sebenarnya bila memeluk agama Islam itu tidak mengubah budayanya, tetapi dia memperbaiki aspek-aspek yang perlu diperbaiki berlandaskan kepada syariat itu. Kita tahu budaya kita ada banyak kebaikan, tetapi di situ juga apabila tidak dipandu oleh syariat ada banyak kelemahan. Itu perlu diperbaiki dengan kehebatan yang ada pada ajaran agama kita yang menyebabkan kita jauh lebih hebat ke hadapan apabila kita mengikut garis panduannya. Itu soalan yang pertama. Yang ketiga, sambutan organisasi bersama, kita sangat mengalu-alukan untuk bekerjasama dengan siapa sekalipun untuk kita bekerjasama dalam majlis-majlis sambutan yang akan datang. Dan sebenarnya di sini pun sudah ada gabungan beberapa, bukan satu organisasi saja, ada 7 atau 8 organisasi yang bergabung bersama untuk buat sambutan pada malam ini. Atau yang dimaksudkan dengan organisasi mungkin yang bukan non-muslim contohnya, macam dan sebagainya, kita sangat mengalu-alukan, kita tidak ada masalah. Cuma di situ bila kita menganjurkan satu anjuran itu, kita tetap ada garis panduan yang kita mau berpegang kepadanya supaya kita boleh selesa bersama. Wallahu a'lam. Soalan terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara moderator dan Tuan Haji serta para tamu yang saya kasih sekalian, kita berhadapan dengan banyak bangsa. Di negeri kita sahaja
saya ingat lebih daripada 37 kaum tinggal di negeri Sabah. Orang dusun sahaja diberitakan lebih daripada 32 sub etnik saja. Dusun Gundunya, dusun Kui Hijau, dusun Letutnya, dusun Kimaragamnya, dusun Tandua. Ada kan dusun Tandua? Ada. Dusun ya, Segamonya, banyak jenis dusun. Lebih 32 sub etnik Kadazan dusun. Dan di negeri Sabah lebih 37 bangsa tinggal di negeri Sabah. Bagaimana menyatukan mereka ini khusus dalam majlis seperti ini? Kerajaan telah mewartakan perayaan-perayaan seperti pesta keamatan di negeri Sabah dan juga Gawai Day, hari-hari Gawai di Sarawak dijadikan cuti umum. Itu sebenarnya satu inisiatif untuk supaya pelbagai kaum ini dapat bercuti, khususnya di Sabah, wilayah Persekutuan Labuan dan Sarawak itu hari Gawai, untuk sama-sama meraihkan hari tersebut dengan syarat panduan yang seperti Tuan Haji beritahu tadi. Jadi pada saya, jawapan kepada persoalan ini ialah cuti-cuti Malaysia gunakan sepenuhnya, berziarah, kita kunjung mengunjungi satu sama lain dan pelihara martabat anda sebagai seorang Islam. Dan saya nak menyambung sedikit apa yang Tuan Haji beritahu tadi tentang bangsa-bangsa ini. Bila kita masuk Islam, saya minta maaf Tuan Moderator, bila kita memeluk Islam, bukan kita menghilangkan bangsa, no. Itu yang saya baca awal-awal tadi. Diperjadikan berbagai bangsa. Untuk melihat kehebatan sesuatu bangsa, bukan pada bangsa itu sendiri. Bahkan siapa yang mengagung-agungkan bangsanya, meninggalkan agamanya, Nabi menyatakan, man da'a ila asabiyyah la yadkhulunal jannah. Siapa yang menyeru kepada perkauman yang melampau, dia tidak akan masuk syurga. Kita kena ingat itu. Tanpa kita menafikan, cinta kepada bangsa adalah sifat natural kepada kita. Jadi saya dari bersana saya nak menyatakan, saya melihat kepada satu firman Allah Ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Dan sesungguhnya pada setiap kaum itu ada seorang pesuruh, telah dilantik seorang pesuruh, ada Nabi. Mengikut riwayat, Nabi yang dilantik oleh Allah Subhanahu Wa Taala lebih daripada 124.000 orang. Maka saya nak menyatakan di sini, orang dusun kemungkinan ada Nabi. Sebab itu orang tua-tua kita dia tahu apa itu kinarahingan, kinaingan. Kemungkinan dia adalah istilah yang dibawa oleh Nabi suatu waktu dahulu, tetapi semakin lama dia diserwaikan, akhirnya dia jadi bambarayan. Berdasarkan kepada ayat itu, saya percaya ada Nabi di kalangan setiap bangsa dalam dunia, ada Nabi. Contohnya Buddha. Buddha diberitakan seorang Nabi, tetapi diselewengkan oleh penganut-penganutnya sampai sekarang dia jadi agama Buddha. Jadi bertinggi tolak daripada firman Allah Ta'ala tadi, kemungkinan besar orang dusun juga ada Nabi. Itu adalah andaian. Itu adalah apa yang perlu kita fahami, bahawa nak memartabatkan bangsa boleh, tetapi hendaklah relevan dengan agama Islam. Wallahu a'lam. Okey, terima kasih kepada Encik Udaimin atas penerangan untuk jawapan. Saya harapkan hadirin sekalian untuk soalan-soalan tu dapat dijawab dan moga-moga anda faham apa yang juga disampaikan, ya. Okey, jadi hadirin sekalian, untuk seterusnya kita akan melihat persembahan lagi lah. Masya Allah, bambu ni dari tadi dipukul-pukul. Okey, sekali lagi saya menjemput kepada orkestra bambu. Iya. Berikan tepukan kepada orkestra bambu. Biasa.
tu dia. Saya dengar ada bunyi lonceng. Tu dekat pakaian ke apa? Oh, dekat pakaian. Wih, macam boleh curian pun ada. Hebatlah. Kata Cik Fudaimin, bunyi giring-giring. Maksud dia apa ya? Giring-giring. Okey, berikan tepukan kepada Orkestra Mambo. Hingga gampang aku dapat
Hai si gadis sabar, rasa hati mulai tertarik romantisnya. Lirikan matamu terasa mengusuki jantungku. Teringin ku bersamamu selalu. Hai si gadis sabar, bikin aku jadi tertawa padamu. Biar sekali saja kita bertemu di sini. Teringin ku bersamamu selalu. Aduh dunia tak kira bangsa, gadis-gadis sabar, julingannya manja. Lalu aku selalu saja terbayang wajahmu, hingga aku tak pernah jemu memikirkanmu. Hai si gadis sabar, rasa hati mulai tertarik romantisnya. Lirikan matamu terasa mengusuki jantungku. Teringin ku bersamamu selalu. Biar gadis manapun dia, aku sudah jatuh cinta. Biar ada yang mengikut cinta, ada pengikut tabur. Tanah banda, tanah tabur, dari bukit atau gunung, arah main macam di sini. Tapi aku semuanya oke. Aduh punya lawak 3 kali. Oke semua. Aduh punya lawak. Aduh punya lawak, aduh punya lawak, aduh punya lawak, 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 lawak. Siapa yang lawak? Wah, kirim salam. Minta WhatsApp Pak. Cia, oke. Indah kira bangsa ya, gadis-gadis sabar, julingannya manja. Lalu aku selalu saja terbayang wajahmu, hingga aku tak pernah jemu memikirkanmu.
Ya, berikan tepukan kepada orkestra Mampu. Masya Allah, hebat. Hebat. Siapa nama ni? Sini dulu. Bukan main nakal orang ni. Pandai kamu mengurang dari lagu. Ui. Ada ni imam kita ni boleh jadi tokan ni terus. Sengaja kita bagi hit. Saya pun mau. Okey. Setakat ni yang saya pernah dengar lah kan, ada beberapa pencapaian daripada orkestra Mampu. Mungkin boleh kongsikan? Mic ada mic, jangan. Ini tidak, tapi semua dari pengurusnya yang Ada pengurus. Siapa pengurusmu? Puan Mariana. Puan Mariana. Setakat ni sudah pergi ke mana? Setakat ini sudah pergi ke Jepun, Brunei, Cina, Korea, Masya Allah, orang kampung Kundasang. Hebatnya. Dan kali kalau pergi bawa lagu. Ada tiket percuma tahu? Okey. Cantik seluruhmu. Terima kasih ya. Boleh jual? Okey, terima kasih. Persiko. Mau miakan opo. Tapi sebelum itu lah kan saya mau pukul lah juga. Dan tadi saya nampak. Ni selipar tau. Selipar tandas. Jadi bunyi. Merasa juga aku. Kenapa? Ish, cuman jatuh. Di bawah lah. Ini, aku tak tahu ni nama anaknya apa, tapi sedap. Yang ini langsung dah aku tahu apa. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Ujung tak boleh. Okey. Jadi hadirin sekalian berasa juga kau tendoran nada baru kita boleh pukul. Kita akan pergi kepada slot yang terakhir, yaitu kesimpulan. Jadi kita ada beberapa minit, 2 minit untuk panel 1 dan 2 minit untuk panel 2. Kesimpulan bagi talk show kita pada ini. Saya serahkan kepada panel yang pertama. Terima kasih sudah bersedia majelis. Sebagai penutup ini saya mau address satu isu yang kita diserang terus, betul kita diserang sebenarnya. Dan bukan hanya oleh orang yang tidak faham daripada mereka yang bukan melakukan Islam. Itu orang Islam itu kadang tanya sendiri, apa yang Islamik pada majlis kamu ni? Ada yang tanya soalan kan daripada pagi sampai petang tengok cara kamu ni, apa yang Islamik sebenarnya? Tuan-tuan dan puan-puan, kita kena ada kefahaman yang jelas mengenai dengan isu ini supaya kita pun boleh menjelaskan kepada yang lain. Kalau kita pun tidak jelas, susah kan? Kalau kita menjelaskan kepada yang lain. Jadi dalam urusan mengenai dengan Islamik atau tidak perkara itu, itu kita sebutkan tadi ya, dengan satu hadis satu hadis, al-halal bayyinun wal haram bayyinun wa bainahuma umur mutasyabihat. Yang halal itu jelas dan yang haram itu jelas. Di antara keduanya ada perkara yang mutasyabihat, perkara yang kita ragu-ragu, yang itu kita tinggalkan. Tapi yang halal dan yang haram itu jelas. Al-umuru bimaqasidiha atau faedah syarah, yaitu perkara itu ialah dengan niat apa kita menjalankan. Tetapi juga faedah syarah, al-ghayah la tubarirul wasilah. Tujuan itu tidak menghalalkan cara. Maka cara kita kena ada garis panduannya supaya dia perkara itu tetap di atas jalan yang halal apa yang kita buat. Selagi mana dia halal, itulah Islamik. Selagi mana kita tidak buat yang haram, itulah Islamik. Dan yang haram ini sedikit saja dalam agama sebenarnya. Sebab itu apabila Ustaz kita bercerita pasal halal dan haram, dia tumpu banyak kepada yang haram. Sebab yang haram ini sedikit, yang lain itu semua halal. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, apabila dalam satu majlis perkawinan bersama dengan Rasulullah, ada 2 orang hamba sahaya yang datang dan mereka memukul gendang. Abu Bakar As-Siddiq bilang, berhenti kamu, ini perbuatan apa ini? Perbuatan syaitan. Nabi bilang biarkan dia, mereka sedang merayakan perkara yang dibenarkan. Jadi kita kena, kalau kita mau ambil fatwa untuk diri kita yang keras, bagi kita tidak mau berhibur langsung, itu fatwa untuk diri kita lah, tidak apalah. Kita mau mungkin jadi orang yang wara, orang yang soleh, moga Allah Ta'ala terima kita punya keinginan kita yang itu. Tapi jangan kita susahkan untuk yang lain. Jangan kita susahkan yang lain, kita mengatakan apa yang orang lain buat itu yang dalam lingkungan yang halal itu kita katakan haram. Di dalam agama sebenarnya dia meluaskan, dia membuka agama ini.
dia embracing, dia bukan limiting. Dia perkara yang diluaskan agama itu supaya semua orang itu boleh berada di dalam kebenaran. Walaupun mereka ada kesukaan untuk berhibur, tetap sekiranya mereka berhibur dengan hiburan yang berlandaskan syarak. Itulah ilmu Islami. Jadi jangan kita terlalu melimitkan kita punya pandangan mengenai dengan isu ini, dan kita sepatutnya bersabar dengan kita, bersama dengan kita, teruskan menegur. Saya suka sebenarnya pandangan-pandangan yang seperti ini kerana dia membuatkan kita berhati-hati dan membuatkan kita sentiasa menjaga majlis kita supaya berada dalam lingkungan yang syariah compliant itu. Terima kasih kerana memberikan pandangannya, dan saya mengharapkan kita melihat kelainan daripada majlis kita ini. Pernahkah anda tadau keamatan ada forum agama? Kalau tidak di forum agama lah, walaupun dia sebenarnya forum menjelaskan mengenai agama kan, pernah ada kan tidak? Kita syukuri apa yang sudah berlaku, yang ada kebaikan itu. Mana yang kurang itu kita bersama, kita coba untuk perbaiki. Tegur kami sebagai penganjur lebih daripada suka untuk mendengar teguran dan untuk perbaiki lagi supaya Allah SWT redha dengan kita semuanya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Haji Nicholas Sylvester, saudara moderator dan tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai kesimpulannya untuk malam ini, pada saya cukup bersyukurlah sebab majlis ini saya ingat jurung-jurung kali kita buat yang saya hadirlah. Dan sebenarnya selepas bercerita dengan Tuan Haji tadi, rupanya kami pernah bersama sekolah di Semenanjung dulu tahun 79 hingga 81. Tuan Haji bersekolah di Johor, saya bersekolah di Negeri Sembilan. Kemudian Tuan Haji ke Amerika di Universiti, saya di Universiti Melaya. Saya bersama dengan Datuk Mufti Sabongsu, dan saya ada nombor saya selalu PM secara peribadi dengan beliau. Saya cerita itu sebab kadang-kadang perkara ini sebenarnya menjadi asbab untuk kita bertemu dan menjadi nostalgia. Mengenang kembali masa lalu itu adalah sesuatu yang cukup berharga, cukup memberikan pengajaran, dan Imam Al-Ghazali menyatakan jarak yang paling jauh adalah masa lalu yang tidak mungkin ada kenderaan untuk kita sampai ke sana. Nostalgia masa lalu. Masa lalu telah menyatukan saya dan Tuan Haji pada malam ini, dan hadir dalam satu majlis yang insya-Allah kita akan upgrade, perbaiki daripada satu majlis daripada tahun ini ke tahun depan insya-Allah. Dan saya mengharapkan mudah-mudahan tahun depan saya dijemput lagi, Tuan Haji berjumpa lagi, dan majlis ini akan lebih, orang bilang lebih gah lah, lebih lagi, dan tidak lari daripada landasan syariat Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Okey, terima kasih kedua panel. Moderator tidak mau sudah. Sedih saya. Kenapa orang Kudasang masih maukan saya kan? Allah, tak apalah mentang-mentang dah dapat cabutan mertua tu senang mau Okey, jadi hadirin sekalian, mudah-mudahan sepanjang forum kita ni kita ada sesuatu yang mampu dibawa balik nanti. Dan sebelum saya menutup untuk majlis forum pada hari ini, sabarlah, selepas ini kita akan melihat persembahan nasyid istimewa. Saya dengar nasyid ini dalam bahasa dusun, dan yang menyanyinya tu Sumanda. Masya Allah, itu saya suka. Okey, jadi hadirin sekalian, esok ingin saya wawarkan kepada anda pada pukul 8 pagi esok, pertandingan mewarnakan akan ada dibuat di sini. Pada jam 10 kita akan adakan peresmian dan penutupan. Kita juga akan menyampaikan hadiah bagi pemenang pertandingan nasyid dan fashion etnik. Juga penyampaian anugerah tokoh usahawan Momokun, tokoh pemikir, tokoh Momokun produktif, dan organisasi contoh. Kita juga ada cabutan berdua, yang mana hadiah utamanya saya pun terkejut membaca mesin grass cutter, atau bahasa Melayu mesin rumput, mesin pemotong rumput. Kan Kudasang ini kan banyak sayurnya. Apa kaitan? Bolehlah. Lepas peresmian kita akan ada moginakan. Moginakan ni yaitu makan percuma beramai-ramai. Hidangan 40 menu tradisi dusun. Masya Allah. Ini saya suka. Bab makan saya suka. Okey, jadi hadirin sekalian,
sebagai penutup forum pada malam ini, sebelum itu saya ingin meminta maaf jika sepanjang mengendalikan forum ini ada terkasar bahasakah atau tersentuh hati dan luka berdarah. Tapi apa yang saya minta maaf. Dan moga-moga insyaAllah tahun hadapan buatlah lagi, jemputlah lagi. Saya suka orang Kundasang.